Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Ha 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 ha
Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP.
Petrus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Manikar, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur.
tidur. Arkan Malikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikal, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikal, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Hahaha.
Arkan Manikar Ayo tidur. Kalau tidak tidur akan kugigit kau. Arkan Manikar Ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar Ayo tidur. Kalau tidak tidur akan kugigit kau. Arkan Manikar Ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar Ayo tidur. Kalau tidak tidur akan kugigit kau. Arkan Manikar Ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar Ayo tidur. Kalau tidak tidur akan kugigit kau. Arkan Manikar Ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Manikar Ayo tidur.
akan kugigit kitab arkan malikan. Ayo tidur, jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikan, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikan, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikan, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikan, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikan, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikan, ayo tidur. Jangan main HP terus. Jangan main HP terus. Ayo tidur. Arkan Malikan, ayo tidur. Kalau tidak tidur, akan kugigit kau. Arkan Malikan,
ibu, jangan main HP terus.